Bagaimana cara mendidik anak agar menjadi anak yang soleh? Pertama, cari emaknya yang solehah. Bagi yang belum nikah, yang udah jaga-jaga aja. Sebab apa? Al-madrasatul ula. Ibu adalah sekolah yang pertama. Al-madrasatul ula. Dalam perut dia banyak-banyak baca selawat. Dia datang pada tok guru, mohon maaf saya ini hamil. Apalah boleh saya buat supaya anak saya ini soleh? Kata tok guru, banyak-banyaklah baca surat Yusuf. Dia pun baca surat Yusuf. Dia sangka nanti anak ni lahir handsome macam Nabi Yusuf. Lahir hitam. Kata tok guru surat Yusuf. Dia komplain, kenapa lah anak saya ni hitam tok guru? Tok guru senyum, laki awak mana? Tengok ini, sama lah. Takkan beza. Jadi bila tok guru suruh baca surat Yusuf tu bukan fiziklinya macam Nabi Yusuf, tapi iman dia kuat sekuat Nabi Yusuf. Manakala Zulaikha menarik baju dia dari belakang, dia berkata, inni akhafullah, aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari kecil makan dia kasih makan halal, pagi dia dah selawat, dia berzikir, anak pun tenang di dalam. Ini sekarang macam mana anak-anak tenang pagi-pagi dia masak. Lahirlah anak Bollywood. Yang belia-belia, nanti kalian akan menikah, ingin anak-anak soleh solehah, kalian cari yang pertama adalah al-madrasatul ula. Kalian menikah jangan katakan, sudikah engkau menemani aku hingga akhir hayatku? Bukan begitu. Engkau akan bertanya, engkau akan menjadi ibu untuk anak-anakku. Oh, awak dah ada anak ke? Bukan itu maksudnya. Engkau akan menemani aku menjaga anak-anakku sampai mati memisahkan kita. Begitu. Sebab dalam Islam perempuan itu maaf, bukan hanya seks, tapi dia akan menjadi pendidik, membesarkan, memelihara, menjaga sampai minal mahdi ilal lahdi, sampai ke liang lahat. Man ala salasa banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, didik dengan baik, masukkan ke Islamic school. Di sana dia belajar akidah, belajar fiqh, belajar akhlak. Wazawwajahunna, nikahkan dengan orang baik-baik. Sekolah dia dah baik, universiti dia baik, kerja dia baik, dapat laki tak baik. Dulu hijab dia panjang, mata dia nunduk, dapat laki tak betul. Dulu dia balik rumah dia cium tangan, ayah sihat, mak sihat. Sekarang bila dah nikah balik, ayah sihat. Sebab apa? Dapat laki faham. Na'udzubillah. Oleh sebab itu maka ini mesti kita jaga. Didik dengan baik, nikahkan dengan orang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, buat baik sampai mati. Puan, tuan tak boleh berkata, itu memang anak saya, tapi dia dah ada laki, bukan urusan saya. Sampai mati. Bila laki dia tak betul, panggil laki dia, sini, saya terima awak dulu sebab saya tengok awak orang bertakwa. Dari mana ayah tahu saya takwa? Baju awak tertulis takwa. Tapi rupanya awak hanya topeng belaka. Perbaiki akhlak. Mulut tak pernah berhenti bercakap mengarahkan, sampailah mati malaikat maut datang. Maka soleh, doa jangan pernah berhenti. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Lepas itu diberikan makanan yang halal, masukkan ke sekolah Islamic school. Selepas itu pula nasihat tak pernah putus, sampai akhirnya dalam keadaan husnul khatimah. Apakah cara atau rancangan terbaik untuk menangkis fitnah Dajjal terhadap kaum belia masa kini? Pertama, budak-budak belia mesti ada community. Budak-budak belia biasa tak nak dia ikut tazkirah dengan orang tua.
Saya tanya budak-budak belia, kenapa kamu budak-budak belia tak nak ikut tazkirah ke masjid? Ikut tazkirah ke masjid tak naklah ustaz. Sebab apa? Ustaz bagi tazkirah neraka azab kubur mati, neraka azab kubur mati. Kami ni masih ada masa depan. Oleh sebab itu budak-budak belia ajak dia khas untuk budak-budak muda belia. Saya pun selalu datang, ustaz, kami muda belia, kami nak tazkirah khas dengan ustaz. Okey, tapi nanti kami sebelum ke masjid nak bawa ustaz naik motor dulu. Okey, maka ada di YouTube saya naik motor. Rupanya budak-budak ni dululah dia sangka saya tak pandai bawa motor. Kata dia, nanti ustaz ikut di belakang saya ya. Kata saya, iya. Ustaz pandai, kita cuba. Lepas tu saya laju, tinggal budak-budak di belakang. Dia sangka saya lahir terus tua saja. Saya pernah juga muda. Oleh sebab itu maka mesti ada komuniti. Sebab apa? Serigala akan menerkam kambing yang memisahkan diri dari komuniti. Bila ada komuniti, serigala takut. Bila ada komuniti, singa, harimau takut sebab ramai. Tapi saat menyeberang sungai, ada satu kambing yang memisahkan diri dari komuniti sebab dia nak minum. Disitulah datang buaya, disitulah datang singa, disitulah datang semua. Buaya tak terlampau berbahaya, buaya darat datang berbahaya. Habis semua. Oleh sebab itu buat komuniti. Setelah ada komuniti, ada kad, ada identiti, ada semuanya, buat tazkirah. Kira-kira kita nak jemput ustaz siapa? Macam mana kalau komuniti kita jemput Ustaz Abdul Somad? Janganlah, Ustaz Abdul Somad ni dah tua. Kita nak ustaz yang muda, yang tegak. Cari banyak. Ada di Semenanjung Ustaz Don, ada Ustaz Akil, ada Ustaz Fulan. Panggil, jemput semua. Ustaz Somad bila dengan muda belia, muda-muda tu, apa Ustaz bagi tazkirah? Macam-macam. Mungkin pakai gambar, tunjukkan, proyektor, nampakkan gambar macam mana perjalanan hidup manusia. Ini semua penting. Kadang pengajian dengan budak-budak muda belia ni tak perlu lama, kejap je, 10 menit, 15 minit, tapi lebih banyak dialog. Kita adakan tanya jawab, soal jawab, kita bercerita, macam-macam. Mungkin di situ ada pula artisnya, ada polis, ada doktor, ada tanya macam mana bahaya dadah, macam mana bahaya virus AIDS, bagaimana cerita. Jadi dibuat satu komuniti khas untuk anak muda. Perempuan kalau tak berkahwin di dunia, dia dapat tak pasangan di akhirat nanti? A'dadtu li'ibadiyas salihin, aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh dan salihah, mala a'yunun ra'at, nikmat yang belum pernah dipandang mata, wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Maka perempuan-perempuan yang tak menikah di dunia, jangan khawatir, Allah sudah siapkan suami yang belum pernah ditengok mata, belum pernah didengar telinga. Pejamkan mata macam mana handsome-nya, belum pernah terlintas, terpikir di hati manusia. Tapi jangan gara-gara sebab cakap saya ni lalu tak menikah. Nikahlah. Mungkin jodohnya sedang ada di tengah jalan, belum singgah je lagi. Kata orang, berjumpa membuat kita berjodoh atau kerana jodoh kita berjumpa? Kerana jodoh kita berjumpa. Kalau tak jodoh takkan jumpa. Oleh sebab itu maka jangan khawatir tentang jodoh. Kata orang tua-tua, kalau jodoh takkan ke mana. Ada pepatah macam tu di Sabah. Kalau jodoh takkan ke mana. Sudah ditetapkan Allah. Ini air ni jodoh saya, kerana jodoh juga rezeki. Ini memang milik saya, takdir saya, jodoh saya.
tapi mesti ada usaha. Ini jodohnya saya. Tapi kalau saya tak ada usaha melekatkan tangan, mendekatkan ke mulut, mana dia mungkin? Kan ada imam kita, ada ustaz kita, datanglah. Assalamualaikum ustaz. Ya. Saya ni dah lama belum lagi punya anak. Berapa umur? 40 tahun. Kenapa tak ada anak? Belum nikah. Oh, mestilah nikah. Ustaz, ada tak jamaah-jamaah lagi? Oh, ada, saya jumpakan. Jumpa dengan walinya sesuai menikah. Siapa nanti bagi tazkirah pernikahan? Ustaz Abdul Somad datang insyaAllah. Pernikahan beramai-ramai, 100 pasangan di Sabah. Semuanya terlambat nikah. Siapa yang tak bahagia? Kita sudah menemukan ada lelaki soleh nun di ujung, ada perempuan solehah nun di ujung. Mereka tak jumpa sebab ramai orang. Maka kita pertemukan orang baik dengan orang baik ini. Jumpa. Datang pula anak lajang, Ustaz Somad, ya, saya ni pemalu Ustaz. Jangankan nak berkenalan, menengok perempuan berpeluh dingin. Ustaz, ada tak jamaah yang baik-baik, yang sifatnya cantik, pandai, kaya, taat, ayah dia dah tua nak mati, harta pula melimpah ruah. Kalau ada macam tu, kenapa saya bagi ke awak? Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhir. Siapa mencari perempuan yang sempurna, seumur hidup takkan berbini. Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhir. Siapa yang mencari lelaki yang sempurna, seumur hidup takkan berlaki. Menikah adalah menutupi segala kekurangan. Sebelum menikah memang yang dia tengok lebih tinggi, lebih cantik, lebih putih, lebih handsome, lebih. Tapi manakala selepas akad nikah, kurang cantik, kurang tinggi, kurang putih, kurang. Hijau rumput di rumah, lebih hijau rumput jiran tetangga. Oleh sebab itu maka insya-Allah bila ada komuniti, komuniti ini ada ustadznya, ada murabbinya, dia perkenalkan sesuai, maka mereka pun akan dipertemukan. Ini adalah amalan-amalan yang baik-baik. Jangan takut yang belum menikah. Ramai pemuda dan pemudi lebih mementingkan handphone mereka daripada orang tua. Apa hukum melihat kepada mereka yang dianggap derhaka kepada orang tua? Bila dia dah tak ada, barulah kamu akan merasa dunia ni hampa. Sekarang dia masih ada lagi. Balik ke rumah dia ada, balik ke rumah dia ada, balik ke rumah dia ada. Esok balik ke rumah dia dah tak ada. Barulah terasa menyesal, menangis. Tapi penyesalan tak lagi bermakna. Maka bila hari ini dia masih ada, cium tangan dia, bawakan makanan kesukaan dia. Apa yang dia suka ikutkan. Diam. Dengan orang tua, mak, ayah satu saja, diam. Apa kata dia? Diam. Yang kedua, diam. Yang ketiga, diam lagi. Jangan lawan. Kalau belum boleh membahagiakan dia, jangan susahkan dia. Ini kadang banyak mak bapak orang tua, bila dah tengok nama dia di handphone, ni susah ni. Troublemaker datang, tukang buat masalah saja. Oleh sebab itu ada satu dosa. Kalau dibuat di dunia kita dapat balasannya, di akhirat pun dapat. Bila ada orang guna dadah, mungkin di dunia senang, akhirat baru susah. Bila ada orang buat zina di dunia senang, mungkin di akhirat baru susah. Tapi ada satu dosa, bila kita buat di dunia kita dapat, di akhirat dapat sekali lagi. Apa dia? Derhaka pada orang tua. Oleh sebab itu yang hari ini menderhaka, balik dari sini, cium tangannya, peluk tubuh mak ayah, minta maaf, minta ampun, akan datang. Jangan dibuat ulang balik. Ridha Allah fi ridhal walidain. Ridha Allah pada ridha orang tua. Wa sukhutullah fi sukhutil walidain. Murka marah Allah pun ada pada murka marah ibu dan bapa. Nabi menyebut, bukan saya.